Saya tetap menghormati Tun Mahathir seperti mana saya menghormati semua rakyat Malaysia. Saya terbuka kalau sekiranya apa-apa mana-mana pihak yang nak mengkritik kepimpinan saya, pentadbiran saya. Saya harap kritikan itu dibuat dengan penuh berhemah dan cara bertanggungjawab. Saya meneliti, saya menimbang kewajaran setiap kritik itu, tapi perlu saya tegaskan pada kesudahannya, saya perlu membuat keputusan sebagai Perdana Menteri dan sebagai Presiden UMNO, dan saya bertanggungjawab kepada rakyat Malaysia dan saya bertanggungjawab pada parti. Itu saya nak tegaskan. Apapun pendapat mana-mana individu, pada kesudahannya saya akan bertanggungjawab kepada rakyat dan kepada parti. Bagaimana pula dengan pandangan Tun Dr. Mahathir yang mengatakan bahawa sekiranya Datuk Seri terus memimpin negara, UMNO dan Barisan Nasional akan tewas dalam pilihan raya akan datang? Itu pendapat peribadi Tun Dr. Mahathir. Apa yang kita dalam parti merasakan bahawa soal kejayaan pada UMNO Barisan Nasional bergantung kepada kekuatan kita. Kekuatan kita hanya akan menjadi sesuatu kenyataan kalau sekiranya kita padu dalam parti kita. Kalau kita padu dan kita tak berbalah sesama kita, tak ada unsur-unsur sabotaj dalam parti dan sebagainya, saya yakin insya-Allah kita boleh menang dalam PRU14 yang akan datang. Tapi kritikan-kritikan ini nampaknya berterusan, ya, Datuk Seri. Bagaimana Datuk Seri keep on moving forward dengan kritikan-kritikan yang tak pernah sunyi ini dan mungkin tidak akan berakhir? Kritikan pada kali ini lebih daripada biasa, lebih sengit daripada biasa, tapi saya terimalah. Ini asam garam politik yang mana bukan semua keadaan akan wujud keadaan yang tenang dan selesa sepanjang masa. Sebaliknya, kritikan ini saya terima walaupun pedih. Tetapi pokok pangkalnya, saya bertanggungjawab pada rakyat dan kepada parti. Selagi rakyat dan parti memberi mandat pada saya meletakkan amanah, saya tetap akan teruskan kepimpinan negara dan parti.